Hai guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bertemu kembali dengan saya Cikgu Hadi Ismail. Baik, hari ini kita akan masuk ke tajuk yang baru untuk pertanian tingkatan 5 iaitu bagi pengawalan perosak tanaman. Baik. jadi tanpa membuang masa, jom kita mulakan kelas pada hari ini. Let's go. Okey. Unit 2.2. Hari tu dah kita dah habiskan unit 2.1. Yang mana sampai kita dah buat uh, uh, apa nama? Bagi tanaman tanpa tanah. Okey, kita dah uh, rancang, uh, dia punya design dan sebagainya, reka bentuk reka bentuk bagi tanaman tanpa tanah. Contohnya macam fertigasi, a uh, hidroponik. okay? Dan sekarang untuk bab yang seterusnya, kita masuk kepada dua dua. Kalau dalam buku teks, pelajar boleh rujuk 116, muka surat 116. Okay. Unit dua dua, pengawalan perosak tanaman. Apa itu perosak tanaman? Okey, uh, sebenarnya uh, bagi di awal-awal uh, tanaman yang ditanam, okay. contoh kita mengambil uh, Uh, menghasilkan ataupun kita menanam uh, tumbuhan tanaman cili ataupun tanaman timun dan sebagainya. Okay? Kita ada ladang, kita ada kebun yang luas. Pada awal uh, proses tanaman, okay? awal tanaman ditanam, dia sebenarnya tak bagi banyak masalah. Okay? Tanaman tu dia tak bagi banyak masalah. Uh, kenapa? Uh, Makhluk-makhluk perosak ni, dia untuk awal-awal uh, tanaman peringkat awal, dia... Kurang menyerang tanaman-tanaman ni. Tapi bila masuk ke peringkat-peringkat yang dah nak menghasilkan uh, hasil. Contohnya macam buah, okay, timun dan sebagainya. Perosak-perosak ni dia akan mula untuk mengganggu bagi sistem penanaman kita. Uh, dia sampai satu tahap kita akan mengalami kerugian yang sangat-sangat besar. Okey itu kalau bagi ladang-ladang uh, yang besar okey uh, bagi tanaman-tanaman yang ditanam secara uh, mini okey itu pun bagi satu masalah yang sangat-sangat a -sangat, uh, kata beratlah untuk untuk pe, petani kan okey untuk yang nak nak cuba ber, bertani uh, mana maunya first time tanam tiba-tiba pokok pokok mati uh, saya dah Masa mula-mula uh, belajar dalam bidang pertanian ni pun, uh, bila mula-mula belajar tanam dan sebagainya, uh, banyak jugalah tanaman-tanaman yang dah peringkat untuk menghasilkan buah-buahan, uh, buah lah, menghasilkan hasil. Tapi kita terpaksa, uh, terpaksa uh, buang tanaman-tanaman tu. Sebab apa? Diserang. Ada yang diserang dengan uh, makhluk perosak, ada juga yang diserang dengan patogen iaitu contohnya macam virus. Okey. Ha, tanpa membuang masa, kita tengok tajuk hari ni kita akan tengok pada unit 22 Pengawalan Perosak Tanaman. Bila sebut berkaitan dengan perosak tanaman, dimensi berkaitan dengan perundangan yang melibatkan undang-undang. Okey. Kenapa? Sebab kita uh, di di dalam negara kita kita ada akta-akta racun. Okey. Ha, akta racun dan juga akta-akta akta yang berkaitan dengan bidang pertanian sebab benda-benda uh, be, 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 yang bermain dengan racun ni sangat-sangat uh, sangat-sangat terkawal. Okey, Akta Racun Makhluk Perosak 1974. Okey. Uh, tujuan untuk mengawal atur penggunaan makhluk racun makhluk perosak melalui perlesenan. Maksudnya uh, untuk penjual ataupun untuk uh, pengedar dan sebagainya bermula daripada nak menghasilkan racun tu, dia mesti ada lesen. Okey. Memastikan pengendaliannya berkesan dan juga selah selamat. Ha, ini yang yang perlu dipatuhi. Akta Kuarantin Tumbuhan 1976. Sekatan pergerakan ke atas komoditi menghalang kemasukan makhluk perosak ke kawasan yang tidak wujud makhluk perosak itu. Okay. Ha, ini antara contoh yang uh, perlu diberi perhatian. Ha, okay menghalang kita nak menghalang kemasukan makhluk perosak daripada kawasan yang memang dia dah ada di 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 tempat tanaman kita nak menghalang masuk ke kawasan yang tak wujud bermakhluk tu ha itu bahaya mencegah mengawal men menyekat dan juga menghapuskan makhluk perosak tanaman dan juga memastikan bahan tanaman yang dieksport memenuhi peraturan kuarantin negara pengimport baik seterusnya atau kualiti alam sekeliling 1970 empat okey ha atau yang ketiga mencegah menghapus mengawal pencemaran dan memulihara alam alam sekitar berkaitan dengan keperluan melindungi alam sekitar dan keseimbangan okey ha. Menghasil menghasilkan uh, kita nak pastikan akta ni dia nak memastikan bahawa racun yang yang uh, di dibuat ataupun dipasarkan untuk uh, pekebun petani dan sebagainya menggunakan racun tu dia nak memastikan Uh, supaya uh, tak merosakkan ni. Uh, ni, memulihara alam sekitar dan juga uh, untuk keseimbangan ekosistem uh, Maksudnya kalau dia menggunakan racun tu, dia tak bagi efek kepada uh, tanaman ataupun haiwan-haiwan Ataupun apa-apa uh, je lah yang berkaitan dengan ekosistem tu uh, Pencemaran mencakupi pencemaran tanah kita nak elakkan racun tu daripada mencemarkan tanah, mencemarkan air, mencemarkan bunyi, laut dan juga udara. Okey, pencemaran kita tengok sikit. Apa yang disebut dengan pencemaran? Yang pertama, pencemaran tanah. Okey. Hakisan atau runtuhan tanah. Okey. Penggunaan baja yang berle berlebihan. Ha daripada pencemaran tanah ni antara adalah hakisan atau runtuhan tanah disebabkan oleh penggunaan baja yang yang berlebihan. Okey. kesannya pencemaran sungai, ketidaksuburan tanah dan juga menyebabkan ban banjir. Baik, pencemaran yang kedua, pencemaran air. Sisa buangan industri, sisa pertanian. Okey. banyak sisa-sisa pertanian yang dibuang di di bahagian uh, hulu sungai yang mana dia akan menyebabkan pencemaran sepanjang sungai itu sampai ke di bahagian hilir. Okey. Jadi ketiadaan air bersih menjejaskan kehidupan air, air, mengganggu aktiviti re rekreasi. Pencemaran yang ketiga, bunyi. Kesesakan lalu lintas, bunyi kapal terbang, kerja-kerja pembinaan. Kesan kepada kesihatan mental dan fizikal. Bagi laut, yang keempat sisa pengeluaran industri tumpahan minyak memusnahkan kehidupan ikan dan makanan laut, aktiviti pelancongan dan rekreasi ter, terjejas dan yang kelima adalah pencemaran udara, asap kenderaan, pembakaran terbuka, kebakaran hutan dan juga ribut pasir yang mana menyebabkan gangguan pernafasan, menjejaskan penglihatan, gangguan aktiviti dan pengangkutan rekreasi. Baik, bagi pengurusan untuk pengawalan perosak tanaman ni, okay, Uh, kita boleh uh, dia dia ada pecahan dia lah, Okey, yang mana uh, di di untuk bahagian pertanian, uh, dia mewujudkan satu amalan pertanian yang baik. Uh, kalau kita tengok pada contohnya macam kita beli satu produk, produk pertanian a uh, baja atau sebagainya. Dekat situ kalau baja-baja tu dia melalui proses ataupun dia melalui peringkat di amalan pertanian dia akan ada satu simbol GAP GAP nama dia okey uh, pengurusan ladang mengikut standard undang-undang mengawal mengurangkan risiko dan juga meningkatkan produktiviti menjaga keselamatan dan kebajikan menjaga keselamatan makanan dan pemuliharaan alam sekitar pensijilan oleh jabatan pertanian ladang yang menjalankan GAP okey uh, jabatan pertanian sahaja yang mempunyai kuasa untuk memberi sijil okey uh, Jabatan-jabatan lain tak tak layak. Penjenamaan semula menggantikan skim amalan ladang baik Malaysia. Ha, kalau dulu kita, dia gunakan SALM, skim amalan ladang baik Malaysia, tapi dijenamakan semula jadilah amalan pertanian baik. Okey. Ha, ini contoh dia lah. Ha, ini contoh dia. Ha, ini uh, simbol yang uh, mungkin tertera di produk-produk dia ataupun uh, di uh, macam kita kalau kita perhatikan di pasaraya pasaraya besar kan okay? uh, contoh macam kita beli sayur-sayuran di Aeon okey di plastik uh, tanaman uh, sayur-sayuran tu dia akan ada satu stiker ni stiker my gap maksudnya dia di, di jabatan pertanian dia bagi sijil kepada ladang tu yang mana dia menggunakan amalan pertanian yang baik. Okey. Alright. Ini boleh dapatkan melalui web-web uh, Jabatan Pertanian. Boleh baca di situ. Baik. Seterusnya. Pengurusan Pengawalan Perosan. Skim Amalan Ladang Baik Malaysia. Ini yang sebelum itulah. Pengintarafan ke, uh, kepada ladang yang mengawalkan gap, mengeluarkan hasil tanaman yang berkualiti dan selamat dimakan, persijilan setiap kali sijil desa untuk dua, dua tahun. Okey. Skim Organik Malaysia pengiktirafan kepada ladang yang diusahakan secara organik. Okey. dia ada ladang yang diusahakan menggunakan uh, kimia dan juga ada juga menggunakan organik. Peladangan yang tidak melibatkan penggunaan bahan kimia seperti racun perosak dan juga baja, baja kimia memelihara alam sekitar dan menghasilkan produk berkualiti, sayuran berkualiti dan dijual dengan harga yang lebih mahal. Okey, uh, berbanding dengan ladang-ladang yang menggunakan bahan kimia. Okey, ini contoh stiker-stiker uh, ataupun uh, logo uh, skim organik Malaysia. Ini skim amalan uh, ladang baik Malaysia. Uh, ini banyak di, di kalau di pasaraya-pasaraya besar memang kita dapat jumpa lah. Okay? Uh, kalau kedai-kedai runcit yang kecil mungkin uh, sukar untuk kita nak jumpa sebab uh, uh, kalau di kedai-kedai ataupun pasar-pasar yang pasar-pasar dia banyak ambil barang daripada pemborong-pemborong uh, eh. Okey. Kaedah pengawalan perosak tanaman. Ada beberapa kaedah. Yang pertama kaedah organik, kaedah kultur, kaedah fizikal, kaedah biologi, kawalan kimia, perundangan dan juga pengurusan perosak ber, bersepadu. Okey, kita tengok satu persatu. Apa itu kawalan kultur? Kawalan perosak yang akan mengganggu perkembangan atau kitaran hidup perosak, menyekat perosak daripada sumber makanan dan menedahkan perosak kepada keadaan yang tidak sesuai. Contoh, kita memugar tanah. Perosak akan musnah bila terkena alat pemugar. Kita memugar tanah maksudnya kita menggunakan jentera ataupun menggunakan apa-apa alat pemugaran. Kita akan memusnahkan sarang-sarang perumahan perosak tu ini untuk perosak-perosak yang uh, menghas, uh, apa nama dia akan duduk-duduk di di bahagian uh, tanaman-tanaman eh? uh, di bahagian tanah-tanah okey penggiliran tanaman tanaman ditanam bergilir di, di tapak tanaman maksudnya bila ditanam bergilir-gilir uh, tapak tanah tu dia akan melakukan uh, pem, pembugaran setiap kali kita nak tanam jadi kita akan merosakkan uh, berumah bagi perosak tu okey contoh lain tanaman perangkap. Kita menanam tumbuhan yang rentan dan menarik untuk perosak. Maksudnya perosak dia akan tertarik dengan tanaman tu. Bau yang dikeluarkan oleh tanaman perangkap menarik perosak untuk menjakiti. Tanaman campuran, menanam dua atau jenis tanaman pada kawasan dan masa yang sama. Kita nak mengelakkan daripada perosak tu. Contohnya kita tanam secara campuran Penggunaan varieti resisten menanam varieti tanaman yang tahan daripada serangan perosak dan dan sakit, tanaman tidak akan mati dan masih mengeluarkan hasil. Okey. Dan seterusnya kita menjaga kebersihan ladang, penghapusan dan pemusnahan tumbuh-tumbuhan berpenyakit. Maksudnya kalau kita dah tengok pokok tu memang kena penyakit, okey. Ha, jangan kita tunggu untuk kita nak uh, nak cuba untuk kita nak pulihkan dia. kadang-kadang ha, pokok tanaman yang dah terkena penyakit di awal-awal kita boleh buang terus untuk mengelakkan daripada dia berjangkit kepada tanaman-tanaman yang lain. Okey. Baik, kita tengok kawalan bagi kawalan fizikal. Menggunakan alatan atau keadaan fizikal untuk mengawal perosak, kaedah ini menimbulkan kesan sampingan dan juga mudah aa, dihasilkan. Okay. Kekurangan kawalan fizikal, dia memerlukan modal pemulaan yang tinggi. Aa, modal sangat-sangat tinggi. Keberkesanan hanya semen sementara. Contoh, kita gunakan perangkap cahaya. Kita nak memerangkap serangga perosak. Kita gunakan plastik berpelekat berwarna kuning. Okay. Menarik perhatian perosak. Uh, plastik surat kabar sebagai pembalut mengelakkan serangan perosak. Contohnya macam buah uh, buah mempelah mangga kan. Okay. Harum manis. Uh, hari itu baru musim harum manis. Kita gunakan uh, surat kabar Kita balut buah-buahan tu. Uh, kita nak nak elak dia daripada diserang Uh, uh, lalat buah lalat buah ni memang satu perosak yang akan merosakkan buah bila dia dah nak masak hampir-hampir masak dah okey uh, buah tu memang dah cantik daripada kecil, mula besar dah hampir nak masak tiba-tiba diserang dengan lalat lalat buah okey kawalan biologi memperkenalkan musis, uh, musuh semula jadi atau agen biologi seperti parasitoid, pemangsa dan patogen ke kawasan tanaman untuk mengurangkan perosak Merupakan komponen utama pengurusan perosak dalam sistem pertanian or organik. Okay. Contoh, kalau kita tengok, lihat di sini. Contoh di sini kan. Ha. Kita uh, bela burung hantu di kawasan kebun kita. Uh, kenapa burung hantu, uh, dia punya makanannya adalah tikus. Jadi, dia dapat me menghalang ataupun me mengganggu persekitaran yang di... di dikawal uh, ataupun digacau oleh uh, makhluk perosak seperti tikus. Okey. Kita tengok sikit. Penggunaan pemangsa, haiwan yang memburu, menangkap dan memakan mangsa. Kumbang, kumbang kura-kura memakan efik. okey. Uh, kita tanam kumbang kura-kura kan. Ah uh, ni contohnya. Ah uh, dia memakan ni, efik ni, efik ni macam hama-hama yang berada pada tanaman kita. Lelabah memakan benar perang, perosak padi. Uh, okey. Burung jelapang memakan tikus perosak padi koko dan kelapa sawit. Penggunaan parasitoid, serangga bersifat spesifik memparasit serangga lain dengan hidup di dalam badan serangga perosak. Okey, perumah mati dimakan dari dalam. Contoh, penyengat Apanteles sp menyengat ulat beluncas. Okey, ulat beluncas yang yang mana dia makan daun-daun hijau kan. Okey. Penggunaan patogen, hidupan sini atau mikrob seperti kulat, bakteria dan virus menyebabkan penyakit atau kematian ke atas serang serangga bersifat antagonis. Contoh, kulat Metarhizium uh, membunuh ulat kumbang, badak perosak, kelapa sawit, kulat Assyria pes pesilomisis membunuh ulat beluncas, perosak, kelapa sawit. Okey. Seterusnya, kita tengok racun kimia ataupun kawalan kimia. Okey. Ada berbagai jenis racun. Antaranya racun perut. Ha, ini yang pertama racun perut. Yang kedua racun sentuh. Yang ketiga racun sistemik. Dan yang keempat racun pewasap. Bentuk cecair serbuk bintil atau umpan membunuh bila dimakan oleh perosak. Racun serangga seperti malathion. Racun tikus seperti zinc, fosfida dan juga war warfarin. Racun sentuh membunuh bila terkena perosak. Ha, ini racun sentuh. Eh memasuki sistem peredaran darah, sistem pernafasan dan mengganggu sistem saraf. Digunakan dalam bentuk semburan kabus. Kita gunakan, kita pancur dia dalam dalam uh, cecair. Jadi kita semburkan dia. Okay. Racun serangga seperti kabaril, heptalo dan BHC. Uh, racun kulat, kuprum dan juga raksa. Racun rumpai, parakuat. Okay. Uh, seterusnya. Ini adalah kawalan organik. Uh, ini banyak di pasaran sekarang. Kita menggunakan bahan-bahan daripada or organik ramuan yang digunakan seperti bahan-bahan dapur, cili api, bawang putih, sabun dan sebagainya. Okey, kita tengok pada sini antara yang boleh kita gunakan daun nim, daun bawang, kayu manis, daun sup, serai wangi, bawang putih. Okey, molasses, molasses adalah gula merah. Alright. Terusnya, kawalan secara undang-undang, kita kuarantin, memeriksa dan menguji tanaman yang dibawa masuk dari negara luar. Contoh yang terdekat dengan kita adalah Thailand banyak pokok-pokok yang kita tanam uh, bukan kita tanam uh, yang dipasarkan oleh uh, penjual-penjual uh, kebanyakannya dia banyak import daripada Thailand. Uh, okey, pokok-pokok durian dan sebagainya, pokok kelapa. Ah uh, pokok kelapa kita banyak daripada ambil daripada Thailand. Anak-anak pokok kan. Jadi bila sampai ke negara kita kita buat kuarantin. Okey. Uh, kenapa? Kita nak elakkan kalau pokok tu dia membawa penyakit, dia tak akan sebarkan kepada pokok-pokok lain. Nah, itu antara uh, dia punya kelebihan dia lah. Okay. Uh, penguatkuasaan undang-undang. Pemeriksaan dokumen dan konsainan secara visual yang konsisten. Konsainan boleh dipaskan untuk pemeriksaan selepas 30 hari dari tarikh ekspor dari negara asal. Okay. Pensijilan. Biji benih atau bahan yang memasuk perlu ada sijil perakuan yang sah. Bertujuan membuktikan bebas daripada sebarang penyakit sebelum dibenar masuk. Okey. Uh, sangat-sangat penting akta-akta macam ni. Kenapa? Sebab uh, food security bagi setiap negara sangat-sangat penting. Kan? Okay? kita tengok contoh macam sekarang. Uh, kalau dulu sebelum PKP ataupun sebelum COVID melanda, harga sayur-sayuran memang uh, di paras yang agak uh, tak terlalu tinggi. Okay tapi bila bila berlaku kejadian macam ni dengan tiba-tiba uh, harga sayur-sayuran terus naik jadi uh, kita nak elakkan daripada berlakunya unsur-unsur khianatlah okey akta-akta ni sangat-sangat berguna okey a uh, ini tak ada benda dah habis okey uh, yang terakhir kalau tengok pada sini konsep ppb iaitu merangkumi kawalan perosak kawalan rumpai dan amalan culture Mengambil kira faktor ekonomi, ekologi dan sosiologi Kawalan dilaksanakan bila populasi perosak mengancam dan mengurangkan hasil Memberi keutamaan kepada kawalan biologi Mengambil kira kekitaran hidup perosak yang menyerang tanaman Merendahkan populasi perosak bukan menghapuskan Dan racun perosak digunakan apabila perlu sahaja Ini konsep pengurusan perosak bersepadu Jadi uh untuk kita nak memastikan tanaman-tanaman uh, yang ditanam di negara kita memenuhi amalan pertanian yang baik. Uh, jadi, uh, perlu ada satu usaha untuk menggunakan pengurusan perosak yang bersepadu. Okey, yang dinyatakan seperti berikut. Uh, barulah kita mendapat... Uh, kata apa? Uh, satu keseimbangan okay? Uh, keseimbangan daripada segi uh, penggunaan baja-baja kimia racun-racun kimia yang tak akan merosakkan ekosistem dalam negara kita okay? baik uh, sekian dulu daripada saya untuk unit 2.2 ah uh, kita dah tamat pada uh, di topik yang terakhir ni dan kita akan bertemu lagi pada hari yang seterusnya untuk topik unit 2.3 dan uh, bagi pelajar-pelajar yang baru uh, menonton channel cikgu uh, jangan lupa cikgu minta tolong share kepada kawan-kawan yang ambil pertanian SPM dan juga uh, support channel cikgu dengan cara subscribe dan juga tekan loceng untuk mendapatkan notifikasi-notifikasi yang terkini Oke, okay. sekian dulu. Hingga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.